Ayun geng, hari ni saya bercadang nak tukar silencer ni. Yang ini yang ori punya, cuma yang belakang ni setengah 2 alam. Tabung ni tabung asal. Jadi dulu motor ni dia ada tabung racing daripada PDK. Ini dia. Lama dah saya tak pakai sebab masalah dia lubang skru ni dia ada masalah loose, jadi saya pakai yang ni. Lepas tu motor ni dah siap rosak hari tu, saya overhaul. Jadi saya ada kesempatan sikit, saya dah cuci-cuci lah muffler ni, muffler PDK. Saya tak pasti original ke tak, tapi inilah hasil dia. Saya tak pasti tahun bila muffler jenis ni yang ada dekat pasaran, tapi dekat Shopee saya tengok ada yang berkarat tapi jual beratus-ratus. Jadi saya pun bersyukur lah, so motor ni dulu pun dah siap pakai muffler PDK ni. Okey, yang ni dari dalam dia, jadi dia boleh masuk untuk exhaust standard PNP. Kita tengok dalam dia. Ni lah dalam dia, macam ni. Tebal sangat tu tak, cukup-cukup je lah, nipis pun tak lah. Okey, ini setengah dia. Yang ni pun saya dah cuci, buang karbon, saya bakar sampai merah. Lepas tu saya celup dalam minyak hitam. Minyak hitam terpakai, jadilah warna dia macam ni. Lepas tu dekat dalam ni saya ada buat baik pulih. Ni tak nampak lagi. Okey, tu dia. 1, 2, 3. Ada 3 lah. Untuk saya